Welcome back to Fritz and Alfie Channel. Yay! Aku hari ini mau baca banyak 3 buku aku. Aku yang ini dulu ya. Aku mau tunjukkan. Pet. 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 Cat. Pet. At. Rat. Good. J. Apa? Nggak tahu. Jam. Teman-teman, jangan lupa ya. Apa tuh? Don't forget to like, comment, and share. Do you want to look my video? Di sini, you search for my name. Do you search my name with me? Okay. A-L-F-I. Alfie. Good job. Let's go do it again. Pen. No. P-A-T. Pet. Good. Good. Hat. Good. Cat. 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 Okay. Wrong way. No, no, no. Echo. Cat. Echo. Echo. So? Cat. Can. Can. Or. Fat. No. Forget. Oh. Or fat. Oh. Mm-mm. Jam. Jam. Pet. Pet. Cat. Set. Good. On. Good. No. Ini lihat dari sini dong. At. M. Mat. Good. Tap. At. Rap. Terus? Rap. No. Ran. To. Good. De. Mm.
Mim. Mim. Aku ulangin. Mim. Ulang. Coba. Mm. Mm. G. No, lihat dong nak dia. Huh? Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mum dia. My. K. A. Mm. Mum. No. K. K. A. Mm. Mm-hmm. Can, good. Of. G. Mm? G. Mm. Mm. Ja. Ja. Apa? Jam. P. Mm. Pet, good. Pet, cat. G, order, get. Got. Pet, pet. Mm-hmm. At, rat. Good. What? No. Water. Under. Mm-hmm. At. Hat. Good. Mm-g. Yeah. Yeah. Mm-g. Mm-g. Man. My. Man. No. Man. Huh? Okay, nih, yang ini. Cap. Cap. Yeah. Yeah. Ini tadi bacanya apa? My. My. Cat. Cap.